suatu majlis penyampaian anugerah ringan yang disyaki palsu di salah sebuah hotel di Al-Ustaz. Tindak akan maklumat tersebut pada tindak 8 jam 21 setengah hari pihak di Kedah telah menahan seorang lelaki India Muslim untuk siasatan dan disyaki terlibat dalam kes penipuan anugerah ringan. Pingat ini dia menyerupai pingat istana. Dalam majlis yang berlangsung dari jam 8 pagi hingga 12 tengah hari telah dihadiri seramai 200 orang, termasuk 95 penerima pingat.